السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وان سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أما بعد Muslimin Muslimat sahabat pendengar ikiman dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Marilah sama-sama kita mulakan pagi kita dengan mengucapkan alhamdulillah. Segala puji hanya milik Allah di atas segala nikmat yang dikurniakannya kepada kita terutamanya nikmat iman dan Islam marilah sama-sama kita bersyukur dengan mentaati segala perintah Allah melaksanakan segala suruhannya dan menjauhi segala larangannya mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sentiasa memberikan taufik dan hidayah kepada kita menjadikan kita hamba-hambanya yang sentiasa bersyukur di atas segala nikmat yang dikurniakan muslimin muslimat yang dirahmati Allah كتاب براده pada ayat yang ke-8 daripada surah an اعوذ بالله من الشيطان الرجيم واذا حضر القسمه أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه منه وقولوا لهم قولا معروفا يمر maksud Dan apabila kerabat yakni yang tidak berhak mendapat pusaka dan anak-anak yatim serta orang-orang miskin hadir ketika pembahagian harta pusaka itu, maka berikanlah kepada mereka sedikit daripadanya dan berkatalah kepada mereka dengan kata-kata yang baik. Muslimin Muslim yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Qismah di sini bermaksud At-Tarikah iaitu harta peninggalan si mati yang dibahagi-bahagikan kepada para pewarisnya Dan dimaksudkan dengan Zawil qurba Di sisi jumhur ahli tafsir Ia merujuk kepada Kaum kerabat Yang tidak ada Atau tidak dapat sebarang bahagian Daripada eh, Daripada harta peninggalan itu Dan Dimaksudkan dengan Al-yatama wal-masakin Ialah orang asing Atau orang luar Yang tidak ada hubungan kerabat di antaranya dengan para pewaris itu maka ini bermaksud sekiranya telah hadir orang-orang yang mempunyai hubungan kerabat yang tidak dapat sebarang bahagian daripada pewarisan harta itu telah hadir ke majlis ataupun keadaan yang berlaku padanya pembahagian pusaka juga dihadiri oleh anak-anak yatim yang kehilangan tempat bergantung juga dihadiri oleh orang-orang miskin yang berhajat berdasarkan ataupun disebabkan kemiskinannya ataupun kekurangannya maka farzuquhum min maka berikanlah mereka santunilah mereka dengan sebahagian daripada harta yang diwarisi itu untuk memenuhi keperluan mereka untuk menghilangkan kesempitan dan kesukaran mereka wa lahum qawlan ma'rufa dan berkata-katalah kepada mereka dengan kata-kata yang baik yang direstui ataupun diizinkan oleh syarak dan kata-kata yang yang tidak kasar ataupun kata-kata yang tidak menghina dan sebagainya ataupun termasuk juga kata-kata maaf sekiranya tidak dapat membantu mereka atau mem memberi mereka daripada harta tersebut dinyatakan di sini bahawa bukanlah bermaksud kehadiran ataupun hudur ketiga-tiga golongan ini yaitu ذوي القربى واليتامى والمساكين ini bukanlah bermaksud mereka ini menjadi saksi dalam majlis tersebut duduk bersama-sama waris kerana galibnya atau biasanya pembahagian harta seumpama ini tidaklah diadakan dengan kehadiran ketiga-tiga golongan ini atau golongan-golongan yang daif ini akan tetapi maksud hadir di sini واذا حضرا di sini bermaksud mengambil maklum mengambil perhatian, mengambil pertimbangan tentang ketiga-tiga golongan ini di samping golongan yang mendapat bahagian daripada harta pusaka ini. Bermaksud mengambil berat, mengambil tahu, mengambil cakna tentang keadaan mereka iaitu golongan yang memerlukan kepada pertolongan dan juga memerlukan kepada bantuan keuangan secara khususnya. Didahulukan Zawil Qurba dalam ayat ini berbanding golongan yatim atau anak yatim serta orang miskin kerana orang yang mempunyai hubungan kekeluargaan itu lebih utama untuk disumbangkan dalam bentuk sadaqah ataupun sumbangan kerana hubungan karabah itu kerana atau atas alasan memberi kepada mereka itu adalah pastinya suatu sadaqah dan selain daripada itu ialah hak silaturrahim untuk menghubungkan persaudaraan yang merupakan suatu perintah Allah Subhanahu wa taala kita untuk menghubungkannya maka kerana itulah didahulukan zawil qurba dan dan didahulukan juga al yatama daripada al masakin kerana golongan anak yatim itu adalah lebih berhajat atau lebih lemah kerana tidak ada orang yang membela mereka atau tidak ada orang lagi yang yang menguruskan kehendak keperluan mereka berbanding orang-orang miskin. Manakala kalimah minhu farzuquhum minhu minhu di sini kembali atau merujuk kepada apa yang apa yang ditinggalkan atau yang diwariskan oleh kedua ibu bapa dan juga kaum kerabat ataupun merujuk kepada harta yang dibahagi-bahagikan kepada para waris berdasarkan hak harta pusaka bagi mereka maka ia adalah melihat atau merujuk kepada maknanya iaitu al-qismah merujuk kepada al-maqsum iaitu harta yang yang diwarisi atau yang diwariskan muslimin muslimat yang dirahmati Allah pada kalimah farzuquhum ataupun kata suruhan yang bermaksud berikanlah atau beri sumbangkanlah sebagai rezeki kepada mereka terdapat beberapa pandangan ulama setengah daripada mereka atau sebahagian daripada mereka mengatakan bahawa farzuquhum di sini membawa maksud wajib kerana ia adalah apa yang difahami daripada zahir ia kata suruhan itu atau fi'al amar itu maka berdasarkan pandangan ini menjadi suatu kewajipan kepada orang yang yang mewarisi itu yang menerima harta pusaka iaitu orang yang mewarisi harta itu yang dewasa juga Sekiranya yang mewarisi itu ialah kanak-kanak atau anak yatim bagi uh, orang yang ataupun bagi ibu bapa yang meninggal dunia maka hendaklah diberikan juga sedikit daripada apa yang mereka warisi itu kepada tawil qurba iaitu kaum kerabat yang tidak berhak mendapat yang eh, mendapat pusaka juga kepada anak yatim juga kepada orang miskin sedikit daripada harta yang boleh mengembirakan hati mereka. Dalam kalangan ulama yang berpandangan sebegini, ada yang mengatakan bahawa menjadi suatu kewajipan kepada pewaris untuk memberikan kepada ketiga-tiga golongan ini sebahagian atau sedikit atau apa juga bilangan kuantitinya daripada harta yang mereka wariskan atau maaf mereka warisi. Adapun sekiranya yang yang waris itu merupakan kanak-kanak ataupun kanak-anak yatim, maka walinya atau penjaganya mendaklah meminta maaf kepada mereka yang berhajat itu dengan mengatakan kepada mereka sungguhnya aku tidak memiliki harta yang diwariskan ini dan ia adalah harta kanak-kanak tersebut yang mana mereka akan memilikinya atau menguruskannya apabila mereka dewasa kelak maka ini dimasukkan sebagai waqulu lahum qawlam ma'rufa sementara itu ramai dalam kalangan ulama juga mengatakan bahawa perintah farzuquhum ini adalah perintah yang merujuk kepada hukum sunat dan bukan wajib dan hukum ini hanya berlaku sekiranya pewaris itu adalah dalam kalangan orang yang dewasa adapun sekiranya pewaris itu kanak-kanak maka tidaklah menjadi tanggungjawab para penjaganya melainkan untuk mengatakan kata-kata yang baik tadi di antara hujah golongan ini mengatakan bahawa perintah ini adalah perintah yang sunat sahaja dikatakan sekiranya ia merupakan suatu kewajipan dan ia merupakan suatu hak yang tertentu nescaya Allah pasti telah jelaskan seperti mana Allah jelaskan hak-hak yang lain maka tidak ada ulama yang mengatakan ia sedemikian maksudnya bukanlah ia suatu perkara yang yang wajib sekiranya ia wajib pasti telah dinyatakan oleh Allah secara jelas Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullah mentarjihkan atau memilih pandangan yang mengatakan bahawa suruhan dalam ayat ini merupakan atau merujuk kepada hukum sunat dan bukan wajib dan beliau mengatakan bahawa inilah yang benar kemudian beliau mengatakan juga terdapat golongan yang lain mengatakan bahawa yang yang dimaksudkan atau yang ditujukan ayat ini ialah orang yang hadir untuk meminta harta mereka yang dibahagikan atau diperoleh secara wasiat bukan secara pusaka sekiranya seorang yang sakit sebagai contoh seorang yang sakit hendak membahagi-bagikan hartanya dengan jalan wasiat dan dihadiri oleh seseorang yang bukan warisnya maka orang itu tidak boleh dihalang dan ini kata Imam Qurtubi wallahu alam seolah-olah menggambarkan wasiat itu wajib dan ia bukanlah ayat atau berkenaan dengan ayat al-mirath ataupun pusaka maka yang sahih ialah pandangan yang pertama iaitu ia adalah atau ayat ini merupakan atau menyentuh tentang pembahagian harta pusaka dan yang ditujukan dalam ayat ini ialah orang yang diberikan atau dibahagi-bahagikan untuk ataupun dalam hal mempusakakan harta itu dan bukan wasiat terdapat juga pandangan ulama tentang ayat ini bahawa mereka mengatakan ayat ini adalah ayat yang mensuha yang dinasahkan dengan ayat al-mawarith itu ayat tentang pembahagian harta pusaka yang datang selepasnya iaitu ayat yusikumullah fi awladikum pandangan ini telah disanggah oleh ramai ulama di antaranya Imam Al-Qurtubi rahimahullah Allah rahimahullah taala dan di antara yang berpandangan sedemikian ialah segolongan daripada kalangan tabi'in seperti Urwah Ibn Zubair dan lain-lain begitu juga Abu Musa Al-Ash'ari dan wakil daripada Ibn Abbas juga sedemikian mengatakan bahawa ayat ini mansuhah atau dinasahkan oleh ayat yusikumullahu fi auladikum. Di antara yang mengatakan juga ia mansuhah ialah Abu Malik wa Ikrimah dan Ad-Dahak. Dan di dalam Al-Bukhari daripada Ibn Abbas radhiyallahu anhuma bila mengatakan tentang ayat ini bahawa ia adalah ayat yang muhkamah dan bukan ayat yang, yang mansuhah atau dinasahkan. Di dalam ayat lain pula Ibn Abbas berkata terdapat terdapat manusia yang mendakwa bahawa ayat ini telah dinasahkan Demi Allah ia tidak dinasahkan Tetapi ia adalah sesuatu yang dipandang ringan oleh sebahagian manusia Muslimin Muslimin dan Rahmati Allah Ada riwayat daripada Abdul Rahman bin Abi Bakr Al-Siddiq Pada satu hari beliau telah membahagikan harta pusaka ayahnya Abdul Rahman Daripada Abdullah Itu Abdullah Anak kepada Abdul Rahman telah membahagikan pusaka ayahnya Ketika itu, Sayyidina Aisyah masih hidup. Dan dia tidak membiarkan di dalam rumah tersebut Seorang miskin pun Ataupun orang yang mempunyai harta Mempunyai kaum, uh, hubungan kerabat Saudaranya Melainkan dia berikan daripada Sebahagian daripada Harta yang diwarisi daripada ayahnya Lalu dia membaca ayat ini Ayat yang sedang kita teliti ini Kesimpulannya Pandangan yang lebih yang lebih selesa ataupun lebih menenangkan hati ialah pandangan yang mengatakan bahawa ayat ini adalah ayat yang muhkamah dan ia bukanlah ayat yang mansuha itu ayat ini tidak dinasahkan mana hukumnya masih lagi berjalan masih lagi digunakan dan masih lagi berkuat kuasa muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala insyaallah kita sambung lagi pada pertemuan akan datang qul qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh